Hello everyone. Are we ready? Mulanya berdiri menghayun langkah kaki, hayun kanan, hayun kiri, ayuh cuba berlari. Mulanya mungkin rumit, alah bisa tegak biasa. Sedikit demi sedikit, akhirnya pasti berjaya. Menghayun langkah bersama, serta irakan keluarga. Amalan sihat begini, bahagia kemudian hari. Mulanya berdiri, menghayun langkah kaki. Hayun kanan, hayun kiri, ayuh cuba berlari. Menghayun langkah ikut irama, bertai chi atau berzumba. Usia bukan penghalang, berusaha pasti cemerlang. Mulanya berdiri, menghayun langkah kaki. Hayun kanan, hayun kiri, ayuh cuba berlari. Awal pagi bangun semua, sudah pagi nikmati bersama. Amalan sihat begini, bahagia kemudian hari. Amalan sihat begini, bahagia pasti menanti.